同学们好 ，Hi murid murid， 今天我们要学科学 ，Hari ini kita nak belajar science。今天我们要学关于声音 ，Hari ini kita nak belajar tentang bunyi。声音可以分成两种 ，bunyi boleh dibahagikan kepada dua jenis。好听的声音。Bunyi yang sedap didengar. 不好听的声音 Bunyi yang tidak sedap didengar. 所以同学们声音可以分成两种 Jadi murid-murid Bunyi boleh dibahagikan kepada dua jenis 就是好听的声音和不好听的声音 Yaitu Bunyi yang sedap didengar Dan bunyi yang tidak sedap didengar.同学们，现在老师问你们 ，Murid murid， sekarang cikgu tanya kamu， 你知道哪些是好听的声音 ？Bunyi apa yang sedap didengar？ 还有哪些是不好听的声音 ？Bunyi apa yang tidak sedap didengar？ 你们知道吗 ？Adakah kamu tahu？ 好，同学们，现在我们一起来看哪些是好听的声音。哪些是不好听的声音 Baiklah murid-murid, sekarang mari kita lihat sama-sama bunyi apa yang sedap didengar dan bunyi apa yang tidak sedap didengar. 同学们，现在我们一起来听闹钟声。Murid-murid, mari kita dengar bunyi jam loceng.同学们，你们觉得闹钟声好听还是不好听呢 ？Murid murid, kamu rasa bunyi jam loceng sedap didengar atau tidak sedap didengar? 你的答案是什么呢 ？Apakah jawapan kamu？ 现在我们一起来看答案。Mari kita lihat jawapan sama-sama。对了，闹钟声是不好听的声音。Ya, bunyi jam loceng ialah bunyi yang tidak sedap didengar。现在我们一起来听汽车喇叭声。Sekarang, mari kita dengar bunyi horn kereta。同学们，你们觉得汽车喇叭声好听吗 ？Murid-murid, kamu rasa bunyi horn kereta sedap didengar atau tidak sedap didengar? 你们的答案是什么呢 ？Apakah jawapan kamu？ 对了，汽车喇叭声。的声音是不好听的声音 ，bunyi horn kereta ialah bunyi yang tidak sedap didengar。现在我们一起来听音乐盒的声音。Sekarang mari kita dengar bunyi kotak music。同学们，你们觉得这个声音好听吗 ？Adakah bunyi ini sedap didengar？对了，这个是好听的声音，音乐盒的声音真的非常好听。Ya, bunyi kotak music adalah bunyi yang sedap didengar. 现在我们一起来听婴儿的哭声。Sekarang mari kita dengar bunyi bayi menangis.同学们，你们觉得 baby 哭的声音好听吗 ？Murid murid, adakah kamu rasa bunyi baby menangis sedap didengar? 你们的答案是什么呢 ？Apakah jawapan kamu？ 对了 ，baby 哭的声音是不好听的声音。Bunyi bayi menangis ialah bunyi yang tidak sedap didengar。现在我们一起来听火警声的声音。Sekarang mari kita dengar bunyi penggerak kebakaran。同
学们，你们觉得火警声的声音好听吗？ Murid-murid, adakah kamu rasa bunyi penggerak kendaraan sedap didengar？对了，火警声的声音是不好听的声音。Bunyi penggerak pengebakaran ialah bunyi yang tidak sedap didengar。现在我们一起来听鸟鸣声。Sekarang mari kita dengar bunyi kicauan burung。同学们，你们觉得鸟鸣声是好听的声音还是不好听的声音呢？ Murid-murid, kamu rasa bunyi kicauan burung ialah bunyi yang sedap didengar atau bunyi yang tidak sedap didengar? Di mana taan是什么呢？ Apakah jawapan kamu?对了，鸟鸣声是好听的声音。Bunyi kicauan burung ialah bunyi yang sedap didengar。同学们，今天的课就到这里啦。Murid-murid, sampai sini saja kelas kita. Bye bye。喜欢这支影片的话，可以点赞哦。想观看更多影片，可以订阅和打开小铃铛哦。我们下次见，拜拜。Thank you.